Pendidikan tinggi negara kini setaraf dengan di negara maju termasuk United Kingdom, Jerman dan Australia dari segi kualiti pendidikan. Menteri Pendidikan Kedua Datuk Seri Idris Jusoh berkata ini dibuktikan apabila terdapat lebih 135,000 pelajar asing sedang mengikuti pengajian di beberapa buah universiti tempatan yang meliputi 10% daripada jumlah pelajar yang berada di pusat-pusat pengajian tinggi di negara ini. Jelasnya pelajar asing yakin mengikuti pengajian di negara ini berbanding sebelumnya dengan perkembangan ekonomi yang mantap dan kerajaan yang stabil serta pentadbiran kerajaan yang berjaya diuruskan dengan baik. Dengan perkembangan itu, Malaysia kini menduduki tempat ke-9 daripada 30,000 universiti di seluruh dunia yang menjadi tarikan pelajar asing untuk datang belajar dalam pelbagai bidang pengajian, terutamanya dalam bidang sains persekitaran, kejuruteraan, pertanian dan teknologi maklumat dan komunikasi ICT. Universiti Malaya UM kini berada pada kedudukan 151, meningkat daripada 167 dalam senarai 400 institusi teratas di dunia dalam kajian Universiti Berprestij QS World Ranking 2014. QS Quakerly Simons yang berpangkalan di London merupakan pertubuhan yang menilai universiti di dunia menerusi ukuran reputasi akademik, reputasi majikan, nisbah pelajar kepada fakulti, kertas penyelidikan setiap fakulti.